بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مسلمين المسلمون برابجار برابونتزيان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Alhamdulillah pada hari ini malam Jumaat 11 hari bulan 2 2021 kita teruskan bacaan kita dalam kitab Al-Wafi syarah kepada hadis 40 yang disusun oleh Al-Hafiz nawawi rahimahullahu taala. Kitab bernama Al-Wafi. Hadis yang keempat Al-Hadisur Rabi' hadis yang keempat atwaru khalqil insan wa khatimatuhu iaitu pusingan ataupun peringkat penciptaan manusia dan pengakhirannya ataupun kematiannya manusia ni makhluk ada mula ada akhir mula dengan mak dia lahirkan akhir dengan malaikat maut cabut nyawa habislah satu episod atas dunia hadis kita ini عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق قال: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه أربعين يوما نطفة ثم يكون علقة مثل ذلك. ثم يكون مضغة مثل ذلك ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم لا يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل النار فيدخلها وان احدكم لا يعمل بعمل اهل النار حتى ما يكون بينه وبينها الا ذراع فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل اهل الجنه فيدخلها رواه البخاري ومسلم patutnya para jemaah sekalian kita hafaal belaka hadis 40 ni biar ingat kan tak apalah tak hafal pun biar faham daripada Abi Amrul Rahman nama dia Abdul Amrul Rahman daripada Abi Amrul Rahman kita ni awal-awal lagi penterjemah dia tinggal Abi Abi Amrul Rahman ataupun Abu Amrul Rahman Nama dia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah memberitahu kami dan baginda adalah as-sadiqul masduq. Seorang yang benar dan dibenarkan ajarannya. Nabi kata apa? Sesungguhnya seseorang daripada kamu dikumpulkan penciptaannya dalam perut ibunya Sebagai setitis air mani Dalam masa empat puluh hari Saya eh, tanda, saya satu Ini pusingan yang pertama Kemudian menjadi segumpal darah Dalam masa empat puluh hari Seumpama itu juga ha. Dua Kemudian menjadi seketul daging Dalam masa empat puluh hari Mislozalik Seumpama itu juga Saya tak nak terjemah yang berikutnya Sebab kita ada penjelasan nanti An Anak nak terima mislu seumpama itu Kemudian dihantar kepadanya malaikat Lalu ditiup kepadanya ruh Dan ditulis baginya akan empat kalimah Mana empat perkara Yang pertama ditentukan rezekinya Rezeki dia ni luas ke sempit Sudah ditentukan Yang kedua amalannya Baik atau buruk Banyak atau sedikit yang ketiga eh, Maaf Yang ke pertama rezeki Yang kedua ajalnya Rezeki wa ajali Semula Yang pertama rezeki Yang kedua ajalnya Yang ketiga amalannya Dan Sama yang keempat Sama ada dia seorang yang celaka Na'uzubillah Ataupun seorang yang bahagia Sudah ditetapkan dalam perut mak lagi sudah ditulis Orang ini bahagia, orang ini celaka, na'uzubillah Maka demi Allah Nabi bersumpah Maka demi Allah yang tiada Tuhan Yang berhak disembah melainkan dia Sesungguhnya seseorang daripada kamu akan beramal dengan amalan ahli syurga Sehingga jaraknya antara dia dengan syurga sekadar satu hasta Dekat dah dengar sampai dan telah terdahulu dalam ilmu Allah, takdir Allah Azza wa Jalla, lalu dia bertukar, beramal dengan amalan ahli neraka, lalu dia masuk neraka, wal'iyazubillah. Ini yang kita takut. Dan sesungguhnya seseorang daripada kamu akan beramal dengan amalan ahli neraka. Maknanya jahat dia ni, maksiat dia. Sehingga menjadi jaraknya di antara neraka sekadar satu hasta, dan telah terdahulu dalam ilmu Allah lalu dia beramal dengan amalan ahli syurga maka dia masuk ke dalam syurga Allahu Akbar hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim Baik para jemaah sekalian tentang takhrijul hadis yang pertama hadis ini diriwayatkan oleh Bukhari dalam bab yang menceritakan tentang amalan penciptaan manusia bab mengenai malaikat Hadis nombor 3036 Imam Muslim pada awal kitab Al-Qadar Bab kaifiyat penciptaan anak Adam Hadis nombor 2643 Abu Dawud juga meriwayatkannya At-Tirmizi juga meriwayat Dan Ibnu Majah Maknanya Kitab yang enam tu lima ada riwayat Kita pergi kepada kepentingan hadis Ahamiyatul hadis Hadis ini adalah amat penting ia mengumpulkan segala keadaan manusia bermula daripada awal penciptaannya oleh Allah Azza wa Jalla dan kedatangan dalam kehidupan dunia sehinggalah ke penghujungnya. Mana awal sampai ke akhir. Iaitu hidup kekal selama-lamanya dalam negeri yang bahagia, syurga. Allahumma ja'na ja min ahliha. Atau dalam negeri yang celaka, neraka, na'udzubillahimintah sesuai dengan amalan-amalan yang telah dikerjakannya dalam hidupannya di dunia dan bersesuaian dengan ilmu Allah yang kita panggil apa dia qada dan qadar takdir Allah Azza wa Jalla. Apa yang Tuhan dah tentukan orang ni maka itulah yang akan terjadi. Lughatul hadis dalam hadis ini ada beberapa perkataan. Yang pertama as-sadiqah amanah as-sadiq yang benar iaitu sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang benar dalam segala perkataannya dan ucapannya dan perbuatannya kerana baginda sallallahu alaihi wasallam seorang yang benar dalam kebenarannya yang menurut kepada keadaan yang sebenarnya apa nabi kita ni al-mutabiq lil waqi' maknanya realitinya begitulah orang yang kenal nabi sadiq orang yang benar kalau tanya orang kafir pun dia kata Nabi ini Al-Amin Orang yang dipercayai Tapi bila Nabi cerita tentang Tauhid Mereka lari Mereka bohongi Al-Masduq Apa dia? Yang dibenarkan Masduq maknanya yang dibenarkan Dia sendiri itu benar Bawaan dia juga dibenarkan Iaitu dibenarkan bagi setiap Yang diwahyukan kepadanya Kerana sesungguhnya Malaikat Jibril telah datang kepadanya Dengan kebenaran dan Allah Subhanahu wa taala membenarkannya atas janji yang telah dijanjikan olehnya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita ni sifat dia sadiq masduq. Dia sendiri tu benar ajaran dia dibenarkan. Perkataan yang ketiga yujma'u dikumpulkan. Iaitu disatukan dan dipelihara dan dikatakan juga ditentukan takdirnya. Allah khalquhu ciptaannya artinya bahan ciptaannya iaitu air mani sperma yang daripadanya manusia diciptakan air mani fi batni ummihi dalam perut ibunya iaitu dalam rahim mak dia nutfah itu air mani iaitu erti sebenarnya ialah air yang bersih sedang maksudnya di sini adalah air mani manusia. 'Alaqah ketulan darah. Iaitulah ketulan darah yang tidak kering. Nah itu dia panggil eh uh, 'Alaqah ni qit'atu dam lam yataibas. darah yang pekat yang tak kering. Dinamakan 'Alaqah secara harfiahnya kenapa? Bermakna melekat. Kerana ia melekat pada tangan orang yang memegangnya. Manakala benda tu gugur kita pergi pegang lekat. Ah tu dia tu panggil 'Alaqah. Dia lekat di mana? Di dinding rahim. Mudrah makna ketulan darah. Ketulan darah. Ay qit'atu mudrah. Alah. ditulis ketulan darah. Mudrah qit'atu lahmin. Iaitu seketul daging. Ialah dalam kadar yang boleh dikunyah. Mudrah ni makna satu kunyahan. Kecil. Kita masuk dalam mulut kunyah. Itu panggil mudrah. Fayasbiqu alaihi alkitab suratan takdir mendahuluinya. Artinya sesuatu yang mendahuluinya iaitu yang ada dalam pengetahuan Allah atau lauhil mahfuz atau ketika masih dalam perut ibunya. Maknanya sudah ter, sudah tertulis. Baik para jemaah sekalian itu perbincangan Kemudian kita pergi kepada fiqhul hadis wa ma yursidu ilaih. Apakah fiqh hadis dan hadis ini nak nak menunjukkan kepada apa? Tuan Syekh kita ni dia tahu masa kita terhad maka dia bawa kepada kita ada enam perkara eh, tujuh ini eh, panjang pula. Ada sembilan perkara. Insya-Allah saya cuba ringkaskan. Yang pertama atwarul janin firrahim. rahim pusingan kejadian janin dalam peru, dalam rahim mak dia. Hadis ini menunjukkan bahawa janin mengalami perubahan dalam masa 120 hari dalam tiga peringkat. Satu peringkat meliputi tempoh 40 hari. Maka dalam masa 40 hari yang pertama ianya masih merupakan stetitis air mani. Kemudian dalam tempoh empat puluh hari yang berikutnya, ia menjadi segumpal darah dan bertukar menjadi seketul daging dalam tempoh empat puluh hari yang berikutnya pula. Selepas seratus dua puluh hari ditiup padanya ruh oleh malaikat dan dituliskan baginya empat kalimah iaitu rezekinya, ajalnya, baik dan buruk, orang kata untung baik, untung jahat, kesudahannya. إن ابن أسكا فرمان الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم "يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة Nah, tuan saya kita ambil sekat ayat Ya. wahai umat manusia sekiranya kamu dalam keraguan mengenai hari kebangkitan makhluk hidup semula pada hari kamu ragu-ragu maka perhatikanlah kepada tingkatan kejadian manusia kerana sebenarnya kami telah menciptakan kamu daripada tanah nah, satu kemudian daripada setiap air mani. Kemudian segumpal darah Kemudian seketul daging Mana dalam ayat ini ada empat Dalam hari tadi ada tiga Ayat yang terkumpul semua Tujuh Ayat yang bawah ni Itu dia panggil suratul hajj Ayat dua Ayat lima Suratul hajj Ayat yang kelima Kemudian kita pergi kepada Ayat yang kedua Firman Allah Ta'ala ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين dan sungguhnya kami telah menciptakan manusia daripada suatu sari pati yang berasal dari tanah. Letak nombor satu. Manusia ni mari asalnya dari tanah. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin. Kemudian kami jadikan sari pati itu setitis air benih. Ah ha, dua. Summa khalaqna nutfata 'alaqah. Kemudian kami jadikan sari pati setitis air benih pada tempat penetapan yang kukuh rahimnya. Kemudian kami ciptakan air benih itu menjadi sebuku darah beku. Ha, ini yang ketiga. فَخَلَقُنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً Lalu kami ciptakan darah begitu menjadi seketul daging. Empat. فَخَلَقُنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا Kemudian kami ciptakan daging itu menjadi beberapa tulang. Itu yang kelima. فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا Kemudian kami balut tulang-tulang itu dengan daging. Ini yang keenam. Thumma ansha'nahu khalqan akhar. Setelah sempurna kejadian itu, kami bentuk dia menjadi makhluk yang lain sifat keadaannya. Daripada benda dia, ya, jadi orang. Mana tujuh perjalanan kejadian manusia. Fatabaraka Allahu ahsanul khaliqin. Maka nyatalah kelebihan dan ketinggian Allah sebaik-baik pencipta Surah Al-Mu'minun ayat 12 hingga 14 Dalam ayat ini Allah menyebut tentang keempat-empat peringkat penciptaan tersebut Sebagaimana yang disebutkan dalam hadis Dan kemudian ditambahkan padanya tiga peringkat yang lain Lalu menjadilah tujuh peringkat kesemuanya Berkata Sayyidina Amrullah bin Abbas radhiyallahu anhumah Khuliqa binu Adam min sab'in Anak Adam itu telah diciptakan daripada tujuh kerangka Mana tujuh setahap uh, Jelas pada kita Kemudian Ibn Abbas baca ayat ini Ayat surah Al-Mu'minun ini dan jelas Anak baca tadi pun Para pendengar boleh tahu Satu, dua sampai tujuh Alhamdulillah uh, Cuma perbincangan Kita masuk dalam perbincangan Dalam hadis ini dan juga para ulama telah meletakkan bahawa roh itu ditiup setelah berlalunya 120 hari. 40 kali 3 120. Dalam sebuah kajian tuan-tuan tanda kajian ini anda tulis kalau tengok di blog Abu Anas An Madani itu tajuk dia peniupan roh tajuk peniupan roh dan kejadian janin tulis Abu Anas Madani dia punya blog kejadian uh, ruh peniupan ruh nah eh? ruh kejadian jani dalam tu ana sudah bahas tuan-tuan boleh cari dalam internet pandangan ulama hayatul ijazul ilmi dia kata mislu zalik bukan makna satu kali ganda 40 40 lah semuanya itu dalam masa 40 hari Aimani darah seketul daging itu dalam masa 40 hari kemudian ditiupnya roh ini juga berdasarkan kajian ulama ahli perubatan semasa mengatakan bahawa janin itu bergerak dalam beberapa minggu saja mana kalau 120 hari bermakna kita ada 4 kali 3 12 minggu tapi dia awal daripada itu lagi sudah bergerak jadi kita tak bahas panjang di sini Tuan-tuan boleh baca apa yang saya tulis dan Ataupun mana-mana ulama' lain yang tulis Dalam masalah 40-40 Jadi kalau kita nak letak di sini banyak Ada beberapa hukum yang kita akan bincang nanti uh, Bermasalah Baik Perkara yang kedua yang dibahas oleh pengarang kita ini Iaitulah tentang apakah hikmah uh, Apakah hikmah Allah Subhanahu taala dalam tertib penciptaan manusia, apa hikmat dia? Hmm. jawab dia nya Allah Subhanahu taala telah menciptakan manusia dalam tertib ini. Satu proses penciptaan yang berjalan daripada satu keadaan kepada satu keadaan yang lain. Perubahan demi perubahan. Sedangkan Allah Subhanahu taala dengan kudratnya berkuasa menciptakan manusia sekaligus kompai aku esok hari ni mengandung esok kan boleh dan menyempurnakan penciptaannya dalam masa yang teramat singkat luar daripada perkiraan maka apakah hikmah di sebalik 40-40 ini hmm, ini menarik ataupun hikmahnya ialah peraturan penciptaan manusia sejajar dengan penciptaan Allah Azza wa Jalla akan segala kejadian yang luas bertepatan dengan sebab musabab mukaddimah pendahuluan dan natijah maknanya benda ni tak mari kompai aku dia mari bertahap dan ini memerlukan perincian dalam menerangkan tentang kudra Allah Subhanahu wa taala sebagaimana di dalam proses penciptaan yang merangkumi perubahan daripada satu keadaan dan tahap kepada satu perubahan dan tahap yang lain ini adalah ta'lim pengajaran ilmu oleh Allah Azza wa Jalla kepada hamba-hambanya supaya di dalam menjalankan urusan mereka hendaklah secara perlahan-lahan. Ha, tanda tuan-tuan, hikmahnya Allah tak nak kita uh, sabar, jangan gopoh, jangan belorak, kau kelate kata sebab kita mula dengan tahap begitu. Lepas keluar daripada perut mak sekat nanti, mula dengan baby, lepas tu baru boleh bergerak, baru boleh balik, boleh merangkak, boleh berjalan, baru. Mana kita nak supaya perlahan-lahan dia dalam tertib yang tertentu dan menjauhkan sifat tergesa-gesa dan melulu. Allah SWT mengajari ilmu kepada manusia, iaitu dalam usaha mereka menghasilkan kesempurnaan maknawi, kesempurnaan ruh dan perhubungan di antara Allah SWT dan perhubungan mereka sama mereka, adalah dengan jalan tadarus artinya beransur-ansur iaitu daripada satu marhalah satu peringkat kepada peringkat yang lain dalam lain perkataan daripada satu keadaan yang kurang baik kepada keadaan yang lebih baik tertib ini adalah mengambil contoh bagaimana kesempurnaan lahiriah manusia dalam peringkat penciptaannya seterusnya perubahan jasmani lahiriahnya juga berlaku dalam keadaan tadarus peringkat demi peringkat sehinggalah ia mencapai peringkat balik begitulah tidak dapat tidak maknanya tak dapat tidak ni bahasa lama begitulah yang semestinya dalam peringkat suluk apa nak suluk peringkat kita bertakarruk kepada Allah Taala mestilah berlandaskan contoh ini jika tidak ia menjadi seorang yang naik di belakang seorang yang buta dan seorang yang berabur-abur sebagaimana perbuatan membabi buta. Ha, penat dia bagi bayu kan ha, dia panggil khalitan ashwa maknanya kita ni waktu kita nak bersihkan diri kita mula dengan perlahan-lahan baca zikir istiqamah dengan solat berjamaah dulu jangan oi saya nak cepat ni nak shortcut ni pergi bertapa selalu dalam gua nak nak habiskan zikir 10 juta habis akhir sekali tak tahu apa baiklah kita pergi kepada isu yang ketiga tiupan ruh tiupan ruh Ulama telah sepakat bahawa Roh ditiup ke dalam janin Selepas tamat tempoh 120 hari Selepas persetubuhan sepasang suami isteri 120 hari Ini sepakat Yang khilahnya yang anda sebut tadi Ada ulama semasa yang sekarang ni Dalam kajian semasa mengatakan Bukan 120 Mungkin selepas 40 pun sudah ditiup roh Sebab janin tu sudah bergerak yang demikian itu adalah berlaku selepas sempurnanya tempoh empat bulan dan masuk ke bulan yang kelima. Ini majoriti ulama ahli tafsir ke ahli pekoh menyebut demikian. Ini kewujudan janin dapat diketahui dengan penyaksian penglihatan. Dari situ dikeluarkan hukum hakam tentang tuntutan hak dan kewajipan nafkah. Dan demikian juga dengan gerakan janin dalam rahim. Di situlah terdapat hikmah bahawa seorang wanita yang kematian suami hendaklah beriddah selama 4, 4 bulan 10 hari supaya kebebasan rahim daripada mengandungi janin. Maknanya orang mati suami dia kena beriddah 4 bulan 10 hari supaya kita nak confirm betul-betul tak ada janin dalam perut dia. Jangan pula ada orang lain pergi siram pokok orang lain. Ruh adalah nyawa yang membuatkan manusia itu hidup dan ia merupakan urusan Allah sebagaimana yang telah difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran wa yas'alunaka 'anil ruh qulir ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-'ilmi illa qalila dan mereka bertanya kepadamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang ruh Katakanlah roh itu termasuk urusan Tuhanku dan tidaklah kamu diberi ilmu pengetahuan melainkan sedikit sahaja. Surah Al-Isra ayat 85. Dalam syarah Sahih Muslim, Imam Nawawi mengatakan roh adalah satu jisim yang halus yang bergerak dan menyerap ke dalam tubuh sebagaimana air yang menyerap dalam ranting pokok yang hijau. Ada dalam tu. Dalam kita Ihya Ulumuddin oleh Al-Imam Al-Ghazali Ruh adalah jauhar yang unggul dan tersendiri dalam tubuh manusia. Padahal itulah kita kata Allah kata kulli ruh min amri rabbi urusan Tuhan. Jadi kita kita definisi kita takrif pun setakat mana yang mampu sajalah. Hakikat sebenarnya Allahu alam. Baik. Pengharaman menggugurkan janin. Kalau orang nak gugur janin setakat mana? Para alim ulama telah bersepakat dalam pengharaman pengguguran janin selepas ditiupkan ruh ke dalamnya dan perubah perbuatan menggugurkan janin ini dianggap sebagai suatu jinayah. Maka tidak halal bagi seorang muslim melakukannya kerana ia adalah perbuatan jinayah kepada sesuatu yang hidup yang telah sempurna zahir kehidupannya diwajibkan diat diat ni mana pampasan kepada orang yang menggugurkannya jika ia gugur dalam keadaan hidup kemudian mati dan hukum pembayaran harta ini lebih ringan sekiranya ia gugur dalam keadaan tidak bernyawa ini kita masuk dalam hukum pekoh maknanya kalau orang itu contohnya dia pergi tendang perut perempuan yang mengandung keluar janin dia kalau janin itu keluar hidup dia kena bayar full 100 ekor kalau janin itu keluar mati kita tahu mati awal lagi ke maka tidak bernyawa maka lebih ringan di sini. Ha. Begitulah juga haram hukumnya pengguguran yang dilakukan sebelum ruh ditiup ke dalamnya. Demikianlah pendapat kebanyakan ulama. Ada setengah ulama kata selagi tak tiup ruh boleh gugurkan kalau ada sebab. Masalah kesihatan ke masalah apa masalah. Ha. tapi ada juga orang kata tak kira. Haram semata-mata asalkan dia sudah ada dalam perut dia tak ada gugur. Dalilnya adalah sebagaimana yang telah diperolehi daripada hadis-hadis yang sahih bahawa ciptaan bermula pada peringkat Siti Aimani selepas ia tetap dalam rahim. Kajian ulama semasa kata 40 hari. Mislu zalik bukan makna ganda. Seumpama itu, darah seumpama itu juga seketul daging seumpama itu juga. Maknanya dalam masa 40 hari itu yang lepas pada 40 hari ditiupnya roh. Telah riwayat oleh Imam Muslim daripada Huzaifah bin Usaid bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Iza marrabil nutfati ithnani wa arba'una lailatan wa fi riwayatin bid'an wa arba'una lailatan ba'athallahu malakan fasaw wa khalaq sam'aha wa basaraha wa jildaha wa lahmaha wa izamaha. Tengok hadis ni. Hadis ni, hadis ni menyebut kepada kita tentang kejadian dia ni. Jika Nutfah telah berlalu Genap 42 malam Dalam riwayat yang lain Lebih daripada 40 hari Allah mengutuskan malaikat Untuk membentuknya Menciptakan dan akan pendengarannya Penglihatannya, kulitnya, dagingnya Dan tulang temulangnya Hadis ini sahih dalam Muslim Sebab itulah anak cenderung kepada pandangan kajian ulama semasa yang mengatakan janin ditiup roh selepas 40 hari bukan 120 hari. Tengok hadis ni menyebutkan 40 hari, 42 hari. Dalam kitab Jami' al-Ulum wal Hikam karangan Ibnu Rajab al-Hambali dia syarah kepada hadis 40 ni juga. Tapi ada tambahan lagi. Segolongan ulama fiqh telah memberi keringanan rukhsah untuk seorang wanita menggugurkan janin dalam karnya selagi mana roh belum ditiupkan. Maknanya bawah pada 40 hari. Lepas 40 hari itu khilaf Kita bertegah di sini Bawah pada 40 hari Golongan ulama fiqah ini Menjadikan pengguguran sama hukumnya Dengan perbuatan suami Azal Al-azal Maksudnya memancukkan air Di luar farat istrinya Mandi dia tak mahu anak Dia pergi cuah lah Kata orang Namun begitu pendapat ini Daif Lemah kerana janin adalah merupakan anak yang telah termasuk pada bahagian sebahagian proses ciptaannya Peringkat daripada beberapa peringkat sebagaimana yang telah dijelaskan di atas Dan berkemungkinan telah terbentuk rupa bentuk seorang manusia Sebaliknya azal Perbuatan memancu air di luar farah isteri Tidak ada kaitan sedikit pun dengan janin dan sesungguhnya perbuatan ini menghalang daripada berlakunya pembentukan manusia Awal lagi tak jadi manusia Sebab dia tak jumpa mak dengan ibu Ayah ibu ibu ni Ayah dengan ibu Dan sesungguhnya perbuatan ini menghalang daripada berlakunya pembentukan manusia Daripada awal-awal lagi Bermula daripada setitis air mani yang menempati secara tetap dalam rahim si ibu Orang oh, ni tak masuk Petai lagi orang panggil dan sesungguhnya penciptaan manusia juga, tidak juga akan terhalang dengan azal sekiranya ia dikendaki oleh Allah Azza wa Jalla ke atas makhluknya. Adalah hadis Nabi kata, kalau kamu cuah lepah air itu di mana pun, kalau nak jadi jadi. Sebab belum belum lepah tu dia keluar dah. Itu kuasa Allah Azza. Cuma manusia ni berusaha. Di dalam kitab Ihya Ulumuddin, Al-Imam Al-Ghazali dinukilkan. Tidaklah perbuatan wa laisahaza tidaklah perbuatan azal seumpama langkah pengguguran tak sama dan perbuatan menanam anak hidup-hidup tak sama kerana ia adalah perbuatan jenayah yang dilakukan ke atas seorang anak yang telah wujud dan kewujudannya mempunyai peringkat-peringkat yang tertentu kewujudan yang pertama ialah jatuhnya setitik air mani dalam rahim dan bercampur dengan air mani si ibu dan bersedia untuk menerima satu kehidupan. Kerana itu, pemusnahan yang dilakukan terhadap peringkat demikian adalah merupakan suatu jenayah. Jika setitis air mani itu bertukar menjadi segumpal darah, maka jenayah yang dilakukan lebih dahsyat dan buruk. Jika telah ditiupkan di, roh ke dalamnya, maka sempurnalah suatu penciptaan Lantaran itu jenayah yang dilakukan adalah lebih buruk lagi Kemuncak keburukan dan kedah-kedahsyatan jenayah ini Adalah setelah bayi ini dilahirkan Maknanya gugurkan ataupun dimatikan lepas daripada itu Kita kata ini lagi dahsyat Allahu Akbar Baiklah para jemaah sekalian Itu perkara yang keempat kita bagi pada perkara yang kelima Ilmu Allah subhanahu wa ta'ala Sesungguhnya Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui akan hal ehwal makhluknya Sebelum mencipta mereka Tuhan tahu belakang dah Sesiap barang apa yang terjadi dan terhasil daripada mereka Daripada keimanan Orang ini akan beriman, ketaatan, kekufuran dan maksiat Kebahagiaan dan kecelakaan Sesungguhnya, sungguh demikian Itu terjadi dengan ilmu Allah dan iradah kehendak Allah telah banyak nas-nas yang menukilkan tentang penetapan dan ketentuan Allah Azza wa Jalla. Dalam sahih Bukhari daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam ma min nafsin manfusatin illa wa qad katab Allahu min al-jannati wan-nar. Ila akhirih. Tengok terjemahan terus. Tidaklah suatu jiwa yang bernyawa pun Melainkan sesungguhnya telah ditulis Ditentukan oleh Allah Ta'ala tempatnya Sama ada dalam syurga atau neraka Allahu Akbar Melainkan telah ditentukan baginya Sama ada tergolong dalam mereka yang berbahagia Atau mereka yang celaka Seorang laki-laki bertanya ah, ada saat bila dengar lagu ni seorang sahabat tanya afala nattakil ala kitabina wa amal wahai rasulullah sallallahu alaihi wasallam Adakah boleh kami menyerahkan sahaja kepada apa yang telah ditentukan oleh Allah untuk kami dan meninggalkan amalan? Boleh, kita pakai ikut takdir aja. Nabi kata tidak. "Amalu fakullun muyassarun lima khuliqala." Nabi kata tak boleh. Ketahuilah setiap orang telah dipermudahkan itu memperolehi apa yang telah diciptakan untuknya. Allah Taala nak bagi syurga, dia permudahkan jalan untuk kita. Nak jadi baik, nak jadi baik, nak taubat, nak insaf, mudah. Jadi kita kena usahalah jadi baik. Jangan tunggu takdir yang kita tak tahu. Maka orang-orang yang berbahagia telah dipermudahkan untuk melakukan amalan orang-orang yang berbahagia dan adapun orang-orang yang celaka maka dipermudahkan baginya untuk melakukan amalan-amalan orang yang celaka wal iazubillah kemudian nabi kita membaca ayat ini fa amma man wattaqa wa saddaqa bil husna adapun orang yang memberikan hartanya di jalan Allah dan bertakwa dan membenarkan adanya pahala yang terbaik yakni syurga maka orang ini maknanya orang ini dipermudahkan jalan sedemikian kita minta Allah Ta'ala permudahkan kita jalan ke syurga Amin Atas yang demikian mak Itu Maka sungguhnya ilmu Allah Ta'ala tiada mengangkat Ikhtiar dan niat maksud Daripada seorang hamba Maknanya Kita nak ada Terjemahan nanti Wa ala zalika fa Allah la yarfa'anil abdil ikhtiar wal qasr Ilmu Allah Ta'ala tidak mengangkat ikhtiar dan niat maksud daripada seorang hamba kerana ilmu adalah sifat yang tidak memberikan kesan dan sesungguhnya. Allah Ta'ala telah memerintahkan hamba-hambanya supaya beriman dan melakukan ketaatan dan mencegah mereka daripada kufuran dan maksiat. Maksudnya kita tak nak sandarkan ke ilmu Allah Ta'ala. Kita kata, aku ni tak tahu. Tuhan tulis dalam macam ni. Tak salah, tak salah. Lah, tak boleh. Kita kena mesti berusaha Bukan mesti Wajib berusaha ha, Jangan menyerah diri Tak satu kali Maka perintah dan larangan itu adalah merupakan dalil burhan Bahawa sungguhnya si hamba memiliki ikhtiar Dan niat terhadap apa yang dikendakinya Manakala kita ni Kita bukannya robot ikut remote control je lah. Jika tidak Maka perintah dan larangan Allah Ta'ala akan menjadi sia-sia belaka Yang demikian itu adalah mustahil bagi Allah jadi kita kena tahu bahawa Allah Taala perintahkan beri kepada kita akal pemikiran kita kena memikir sendiri firman Allah Taala wa وَمَا wama sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha <Sessizuk> dan demi dan diri manusia dan yang menyempurnakan kejadian dengan kelengkapan yang sesuai dengan keadaannya serta mengilhamkan untuk untuk mengenai mengenali jalan yang membawanya kepada kejahatan dan membawanya kepada takwa. Maknanya Tuhan buka kepada kita ni jalan takwa ni jalan jahat. Mu pilih nak pergi Hmm. Sesungguhnya berjayalah orang yang menjadikan dirinya yang sedia bersih bertambah-tambah bersih dengan iman dan amal kebajikan dan sungguhnya hampalah orang yang menjadikan dirinya yang sedia bersih itu susut dan terbenam kebersihannya dengan sebab kekotoran maksiat surah asy-syams ayat 7 hingga 10 baik kita pergi kepada masalah yang keenam perkara, perkara yang, perkara yang keenam berhujah al-ihtijaju bil qadar berhujah dengan takdir Sesungguhnya Allah SWT telah memerintahkan supaya kita beriman dengannya dan mentaatinya dan mencegah kita daripada kufur terhadapnya serta melakukan maksiat. Ya demikian itulah tanggungjawab yang telah ditaklifkan dipertanggungjawabkan ke atas kita. Maka dengan itu jadilah kita orang yang mukallaf. Mukallaf ni orang yang ada tanggungjawab Apa saja yang ditakdirkan oleh Allah untuk kita yang baik atau buruk Maka sungguhnya ianya majhul di luar pengetahuan kita Dan kita tidak mengetahuinya Dan bukanlah kita dipertanggungjawabkan untuk mengetahuinya Nak tahu macam mana? Benda adalah ilmu Allah Maka oleh yang demikian Orang-orang yang sesat Yang kafir dan fasik janganlah berhujah dengan takdir Allah ketentuannya dan iradahnya sebelum yang demikian itu terhasil atau terjadi kita tahu kenapa mutat maya boleh jadi aku ni ahli mengaku eh mana awak tahu maka kita kena kenapa kamu usah aku nak jadi ahli syurga usah kena ada firman Allah taala wa qul i'malu fa sayara 'amalakum wa rasuluhu amalakum الله عملكم ورسوله muminun dan katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam beramalah kamu akan segala yang diperintahkan sesungguhnya Allah dan rasulnya serta orang-orang yang beriman akan melihat apa yang kamu kerjakan maknanya kita kena buat kerja kena buat surah at-taubah 105 adapun selepas terhasilnya atau terjadinya barang apa yang telah ditakdirkan itu Maka berhujah dengan qadar itu adalah dibenarkan Iaitu ketika seseorang Yang beriman memperolehi kerehatan Dan tunduk kepada ketentuan Allah Ketentuan Allah SWT terhadap orang yang beriman Berlangsung dengan kebaikan dalam rupa kesenangan dan kesempitan Jelah tidak masalah yang keenam ni Gini kata di para ulama yuhtaju bil qadari ha fil eh, ibni fil musibah wala yuhtajaru fil ma'aibi wal ma kita kena berhujah dengan takdir dalam perkara musibah tapi jangan hujah dalam perkara maksiat contohnya orang ni buat benda tak baik zina kita nauzubillah mencuri kena tangkap dia pergi berhujah tuan jangan marah dengan saya saya buat benda ni kerana takdir Tuhan. Kita kata la la yuhtajru fil ma'asi. Tidak boleh kita berhujah untuk buat maksiat dengan takdir Allah Azza wajalla, tidak boleh. Tapi kalau kena musibah kita berhujah itu dibenarkan untuk menenangkan. Contohnya orang ni berusaha berikhtiar dengan doanya, dengan jaga penjarakannya, dengan penjarakan sosialnya, tak bergaul dengan orangnya, tiba-tiba demam pergi hospital doktor tu kata positif kau maka ketika itu dia kena berhujah dengan takdir Allah azza wajalla la yaghnil hadar minal qadar tak kuat mana kita menjaga diri kita SOP kita tidak lepas daripada takdir Allah azza wajalla ketika itu kita akan senang radhi tu bi qada wa qadarihi aku beriman aku redha dengan takdir Allah azza wajalla mudah-mudahan kita jadi tenang kalau kita mengamuk tak ada faedah dah benda jadi. Tapi dalam maksiat, jangan guna hujah. Dalam bak musibah, naam untuk menenangkan keadaan kita. Itu maksudnya. Baik, para jemaah, sekalian, kita bagi kepada yang ketujuh. Amalan adalah dengan penyudahnya. Al-a'malu khawatim. Telah diruayatkan oleh Imamul Bukhari daripada Sahal bin Sa'ad sepeda Nabi SAW. Innamal a'malu bin niyat. Setiap amalan itu adalah dengan Eh, tukar ni. Innamal a'malu bil khawatim. Betul. Siapa dia ada tulis bil niat bil khawatim. Kita ni nampaknya macam banyak salah. Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan itu adalah dengan akhir kesudahan. Maka makna yang demikian itu ialah sesiapa yang telah dituliskan baginya dengan iman dan taat pada akhir umurnya Kadang-kadang ia kufur terhadap Allah Taala dan engkar kepadanya pada suatu waktu. Di awal dulu dia kufur, lawan Islam. Kemudian Allah Taala mengurniakannya taufik untuk beriman dan mentaatinya dalam sesuatu waktu daripada tempoh kehidupannya sebelum berakhir umurnya, lalu ia mati dalam keadaan demikian, mati dalam beriman masuk syurga. Ada orang yang beriman pagi ni petang mati. Hmm. Tak sempat tak sempat solat pun. Sebaliknya sesiapa yang telah dituliskan baginya kekufuran Dan kefasikan di akhir umurnya Kadang-kadang pada suatu waktu atau tempoh dalam kehidupannya Ia mentaati Allah Kemudian Allah Ta'ala membiarkannya dengan usahanya Amalannya dan kendaknya Kemudian ia mengucap kalimah kufur Dan mengerjakan amalan ahli neraka Serta mati dalam keadaan demikian Maka dia pun jadi ahli neraka Na'udzubillah dekat nak mati nyegi ucap kelima kufur maka matilah dalam keadaan kufur naudzubillah oleh yang demikian janganlah terpedaya dengan zahir keadaan seseorang insan kerana sesungguhnya pengajaran diambil pada penyudah amalannya dan jangan juga berputus asa dengan keadaan zahir seorang insan justru pengajaran diambil pada penyudah amarannya orang ni jahat-jahat akhir kali jadi baik Allah di akhir umurnya oleh itu kita pohon daripada Allah Azza wa Jalla agar mengukuhkan dan menetapkan kita di atas hak dan kebaikan dan khatimah yang baik. Allahumma khatim lana bi husni khatimah. Baik, yang ke-8. Sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam telah banyak dalam doanya dengan permintaan ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala din. Doa ni kita ingat, kan? Wahai ya Allah yang membolak-balikkan hati-hati manusia, Tetapkanlah hatiku di atas agamamu Hadis sahih riwayat muslim Maka dalam hadis lain Nabi kita selama bagi tahu Hati manusia duduk di bawah kuasa Allah Ta'ala Yuqallibuha kaifayasha Dia boleh tukar bila-bila masa Kerana itulah Nabi SAW bagi tahu Aku banyak doa dengan doa Ya muqallibal qulub Sabit qalbi ala din Ada riwayat kata Allahumma musarrifal qulub Sarif qulubana ala ta'ati Wahai Tuhan Yang memaling-malingkan, membolak-balikkan hati manusia, balikkan hati kita kepada ta'atan. Mana kalau kita nak balik juga, nak berbolak-balik juga, biarlah kita berbolak-balik ke mana? Ke atas kota'atan, jangan pergi kepada yang tidak baik. Na'udzubillah, kita tak bimbang, takut dia tukar lagi jadi tak baik. Baik, hmm. eh, para jemaah sekalian, itu di antara doa Nabi SAW, ada satu risalah yang saya sebut, tajuk dia istiqamah. Risalah istiqamah ni, dalam ni ada dua doa yang saya letak di sini. Ya satu doa ni ya muqallibal satu lagi doa Allahumma inni a'udzubika minal hauri ba'dal kaw. Tonton tengok dari salah ni. Sebab masa kita terhad. Yang terakhir dalam perbincangan kita ini uh, penyudah yang buruk na'udzubillah. Allahu akbar. Kata Imam Ibn Hajar Al-Haytami Imam Ibn Hajar Al-Haytami Dalam syarah kepada Arba'in Kitab dia nama Fathul Mubin Li syari Arba'in dia kata apa Sesungguhnya penyudah kejahatan itu Adalah terjadi Khatimata su' takun Akan jadi Na'uzubillah Kita minta berlindung dengan Allah Ta'ala Kerana sesuatu yang disisipkan Atau disembunyikan dalam diri manusia Sifat munafik dalam diri dia Na'uzubillah di mana orang ramai tidak mengetahuinya akan kewujudannya Dan yang demikian itu kadangkala terdapat seorang yang mengejarkan amalan ahli neraka Tapi dalam batinnya wujud suatu ciri kebaikan yang tersembunyi Yang akhirnya kebaikan itu akan menguasainya pada akhir umurnya Lalu mewajibkan baginya memperolehi kesudahan yang baik Mana dalam diwa dia ada benih kebaikan Akhir kali Allah Ta'ala beri dia mengucap di akhir hayatnya Allahu Akbar Seorang ulama nama dia Abdul Aziz bin Daud menukilkan katanya. Aku telah hadir di sisi seorang yang berhampir-hampir nak mati yang ditalkinkan dengan dua kelima syahadah. Orang ajar dia mengucap. Berkata seorang dia kafir. Allahu akbar, nauzubillah. Orang tu, orang hak kita orang dia ajar mengucap tu, la ilaha dia kata dia kata apa? Huwa kafir. Aku tak percaya dengan kalimah ni. Lahau, habislah. Dia kafir dengan kedua kelima syahadah ini Lalu ditanyakan akan keadaan orang dalam keadaan nazat tersebut Jadi dia mati dengan ucapan tersebut orang, Dia pun tanya Sebab apa orang ni lama macam ni Kita ajar mengucap dia kata dia kafir dengan kelima ini Rupa-rupanya Beliau adalah seorang kaki mabuk Kaki Arab Alhamdulillah Abdul Aziz bin Daud berkata Takutilah akan dosa-dosa kerana sesungguhnya dosa-dosa itulah yang menjatuhkannya ke dalam kesusahan untuk menyebut dua kalimah syahadah. Maka tuan-tuan dan puan-puan, selalu saya ajar kepada para jemaah sekalian zikir empat kalimah. Tujuan apa kita duduk kempen ni? Supaya para jemaah basahkan lidah kita dengan zikir-zikir ini. Mudah-mudahan di akhir hayat kita kita dapat sebut subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, naudzubillah kita takut di akhir hayat tak boleh sebut la ilaha illallah Allahu akbar Hadis Nabawi ini menunjukkan kepada kita peringkat-peringkat uh, perkembangan janin dalam rahim di mana ilmu penyelidikan dan ilmu mengenai janin tidak menyingkap akan rahsia kejadian itu melainkan dalam pada zaman moden ini ianya merupakan mukjizat ilmu yang zahir di dalam al-Quran dan sunnah an-nabawiyah tadi saya sebut tuan-tuan saya syurkan supaya cek tengok dalam tajuk kita peniupan roh dan kejadian janin. makalah yang saya ringkaskan itu memberi apa ni pencerahan kepada kita tentang bilakah ditiup roh. Insya-Allah kita sambung lagi dalam hadis yang kelima dalam siri akan datang iaitu perkara yang penting dalam agama tajuk dia ibtalul munkarati wal bidah menghapuskan benda-benda mungkar dan benda bidah insyaallah dalam siri akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahirabbil alamin